Buah mangga, buah pepaya. Cakep. Buah rambutan, buah jambu. Cakep. Buah stroberi, durian. Banyak buah lo. Gak ya kan gue mau pantun. Apaan pantunnya, lama banget. Buah mangga, buah pepaya. Cakep. Buah rambutan, buah jambu. Cakep. Buah kedon dong. Kalau kalian gak suka sama gue. Makan kedondong di atas kepala. Cakep. Bagi yang gondrong dilarang masuk dalam kelas sekolah. Dilarang masuk dalam sekolah. Oh, gitu, lingkungan sekolah. Piu, piu.